Hai, salam sejahtera, salam ceria semua. Kita berjumpa lagi dalam tuition online matematik. Seperti biasa, untuk kita bincangkan soalan-soalan matematik di peringkat tahun 4, 5, 6 khususnya. Dan ada juga video-video yang sesuai digunakan di peringkat seawal darjah 2, darjah 3. Okey, pelajar di peringkat tingkatan 1, tingkatan 2 pun masih boleh gunakan untuk mereka memantapkan lagi asas-asas matematik. Di akhir video, jangan lupa untuk klik subscribe, kerana klik subscribe ni adalah percuma. Klik like, klik share, kita kongsi-kongsikan. Dan hari ini seperti biasa kita akan bincangkan satu soalan, okay. Soalannya adalah tukarkan 45% kepada pecahan termudah, okay. Tukarkan daripada peratus kepada pecahan, okay. Ini adalah dalam tajuk peratus, menukarkan peratus kepada pecahan. Okey. Jadi dalam 45% ni maksud dia bila kita tukarkan dalam pecahan, dia akan jadi 45/100. Itu maksud dia. Okey. Peratus ni maksud dia adalah per 100. Okey. 45/100 kita tukarkan ke dalam bentuk pecahan dahulu, kemudian baru kita selesaikan. Bila 45 dengan 100 ni, kita bila kita lihat saja soalan yang sebegini, kita boleh nampak dekat sini kalau ni dah 5, yang bawah ni 10, maksudnya kita boleh kecilkan. Kita boleh permudahkan dengan sifir 5. Kita gunakan satu sifir yang mana 100 boleh dibahagikan dengan nombor tersebut, 45 pun boleh dibahagikan dengan nombor tersebut, dan nombor tersebut adalah nombor 5. Okey. Jadi 100 bahagi 5, 100 bahagi 5 kita dapat 20. Kemudiannya 45 bahagi 5, 45 bahagi 5 kita dapat 9. Okey. 9. Jadi kita dapat sekarang ni 9/20. Bila kita dapat 9/20 ni, kita cari satu sifir lagi kalau ada, kalau tak ada memang tak adalah, satu nombor yang mana boleh dibahagikan dengan 9, 9 boleh bahagikan dengan nombor tersebut, dan 20 pun boleh bahagikan. Jadi kalau kita kata 2, 2 boleh bahagi untuk bawah, kita dapat 10, sebab 20 bahagi 2 dapat 10, tapi 9 tak boleh bahagi dengan 2, okay, sebab dia ada baki. Kalau 3 yang atas boleh, kita dapat 3, tapi yang bawah tak boleh. Okey, 4, ya ini boleh, kita dapat 5, 20 bagi 4, 5, tapi atas tak boleh. Okey, 6 memang tak adalah, 7, 8, okey. Jadi kita gunakan satu nombor untuk permudahkan mana-mana pecahan. Kita gunakan satu nombor yang mana kedua-dua nombor pengangka dan penyebut ni boleh dibahagikan dengan nombor tersebut. Okey, jadi kalau kita dah nampak dekat sini, ni 9/20, tidak ada lagi nombor yang boleh dibahagikan dengan kedua-dua nombor tersebut, maka ini adalah jawapan akhir. Jadi dalam soalan ini, kalau kita lihat sini ada 9/20, ini adalah pilihan jawapan untuk soalan ini. Okey, harap semua boleh faham. Kalau tak faham, boleh ulang-ulang balik video ni. Kecuali lah kalau soalan ni ditanya dalam bentuk perpuluhan. Kalau bentuk perpuluhan, dia dah masuk dalam tajuk lain. Kalau 9/20, kita boleh masih lagi boleh selesaikan ketika kita boleh tukarkan dalam bentuk perpuluhan. Okey. Jangan lupa untuk klik subscribe, tekan butang subscribe, tekan butang share, tekan butang like. Klik subscribe ni adalah percuma. Anda tidak perlu bayar apa-apa. Klik like, klik share, kongsikan di mana saja supaya ramai lagi mendapat manfaat. Dan jika ada apa-apa pertanyaan, persoalan dan sebagainya, boleh hubungi terus saya di nombor yang tertera. Boleh terus menyokong projek online tuition matematik ini oleh S3 Resources, seperti nombor akaun yang tertera. Dan boleh cari saya di Facebook Syafiq Inuddin, ataupun boleh like page tuition matematik di Facebook. Dan anda boleh search tajuk-tajuk yang ataupun video-video yang diuploadkan di YouTube ni dengan cara menonton tuition matematik video yang keberapa. Sekarang ni kita dah masuk pada video yang ke-729 dah. Okey, dah jam 4:56. Ataupun dapatkan link-link video online tuition ini di blog tuitionm3.blogspot.com. Okey, sekian saja. Terima kasih.